warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita seperti biasa mendapat laporan daripada pihak PDRM mengenai pematuhan rakyat kepada larangan yang dikeluarkan oleh kerajaan. Hari ini ada peningkatan. Kemarin semalam saya menyebut 92% pematuhan rakyat kepada larangan. Dan hari ini ianya meningkat kepada 95%. Jadi hasil daripada kerjasama di antara pihak PDRM, Angkatan Tentera Malaysia, RELA, APM dan juga pihak berkuasa tempatan, ia jelas menunjukkan peningkatan kepada pematuhan ini. Dan saya bagi mewakili kerajaan ingin mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih. ...kepada rakyat di atas kesedaran yang semakin tinggi... ...dan pematuhan juga meningkat. Trend hari ini kita melihat bahawa... ...kesesakan di bandar dengan kenderaan sudah pun berkurangan. Di banyak tempat jalan-jalan agak lengang... ...menunjukkan pematuhan telah pun tinggi... ...di kawasan-kawasan bandar dan sebagainya. Cuma trend yang kita lihat hari ini adalah masyarakat ataupun rakyat kita yang pulang ke kampung telah mula menunjukkan mereka mula ingin pulang ke tempat kerja ataupun kediaman mereka di bandar-bandar besar. Saya harap perkara ini tidak dilakukan. Seperti kita kata, seperti kita telah nasihatkan bahawa terus tinggal di kampung halaman masing-masing. Pihak polis akan telah pun mengadakan sekatan iaitu di 23 tol untuk menyekat masyarakat ataupun rakyat kita yang pulang ke kampung untuk kembali ke tempat kerja masing-masing. Jadi di sekatan tersebut pemandu-pemandu diminta untuk balik semula ke kampung masing-masing. Jadi saya rasa tidak perlulah sesiapa pun untuk meneruskan perjalanan ataupun merancang perjalanan untuk pulang ke tempat kerja ataupun kediaman masing-masing di bandar-bandar besar seperti Kuala Lumpur dan sebagainya kerana pihak polis tidak akan membenarkan. Jadi pihak polis akan menasihatkan supaya uh, balik ke kampung semula. Jadi saya harap sesiapa yang merancang untuk pulang ...ke tempat kerja masing-masing supaya uh, terus kekal tinggal di kampung masing-masing. Uh, polis melaporkan, pihak PDRM melalui Ketua Polis Negara melaporkan... ...bahawa semalam mereka melakukan sebanyak 1,029 sekatan jalan raya... ...163,687 pemeriksaan kenderaan 2481 pemeriksaan secara mengejut hebahan secara berterusan dilakukan dan semalam sebanyak 1719 dilakukan seperti yang kita saya perjelaskan baru-baru ini semalam dan kemarin bahawa pihak polis mungkin akan mengubah cara mereka Bukan setakat nasihat tetapi tindakan undang-undang juga akan diambil kepada mereka yang menghalang penjawat awam dan juga yang masih berdegil dan gagal untuk mematuhi arahan ataupun nasihat yang dikeluarkan oleh pihak polis. Dari segi statistik 600, sebanyak 695 laporan polis telah pun dibuat. 46 kes sedang disiasat dan di mana uh, kertas siasatan telah pun dibuka untuk 46 kes ini dan yang ditangkap seramai 28 orang setakat ini. Jadi seperti saya pernah menyeru kepada semua jangan sampai berlaku tindakan undang-undang yang dilakukan oleh pihak polis. ...kala seperti saya sentiasa sebutkan bahawa... ...apa yang dilakukan oleh Kajan adalah untuk menjaga... ...keselamatan diri dan keluarga kita. Jadi tidak perlulah sehingga sampai berlaku tangkapan dan sebagainya. Hari ini juga kita... ...mendapat, mendengar taklimat daripada pihak... ...Kementerian Komunikasi dan Multimedia... ...mengenai tindakan yang mereka lakukan untuk menyekat berita-berita palsu yang banyak disebarkan. Sebanyak 85 kes berita palsu sedang disiasat dan daripadanya 6 telah pun dituduh di mahkamah. Jadi kepada yang gemar menyiarkan berita palsu, gemar share berita palsu kepada rakan-rakan yang lain jadi saya harap tolong hentikan kerana pihak SKMM akan mengambil tindakan yang tegas kepada mereka yang masih lagi menyiarkan berita palsu dan sebagainya satu lagi ialah dari segi uh, kita membincangkan dalam beberapa hari lagi mungkin gaji akan dibayar oleh pihak kerajaan dan juga majikan masing-masing. Oleh itu kita menjangkakan akan berlaku kesesakan di bank dan juga di ATM machine. Jadi kita saya kita semua menyeru supaya jangan uh, berpusu-pusu di bank ataupun di ATM dan uh, kita juga akan minta kepada pihak polis dan juga tentera jika perlu untuk mengawal di kawasan-kawasan bank dan sebagainya dan juga ATM supaya pematuhan kepada penjarakan sosial itu di juga dilakukan apabila uh, berlaku proses pengeluaran wang dan sebagainya di bank ataupun di ATM dan sebagainya kita mungkin akan minta kepada polis bantuan yang bekerja di bank ataupun pihak security guard yang bekerja di bank untuk mengawal di segi jumlah kemasukan serentak yang mungkin akan berlaku. Jadi mungkin uh, pihak bank akan menentukan berapa ramai yang berada di dalam bank dan sebagainya untuk uh, memastikan bahawa penjarakan sosial itu dilaksanakan sewaktu pengeluaran wang dan sebagainya. Jadi saya berharap kita semua berharap agar pihak Sesiapa saja yang ingin mengeluarkan wang dan sebagainya mengikut arahan yang dikeluarkan oleh petugas-petugas di bank sama ada polis bantuan mereka ataupun PDRM ataupun angkatan tentera Malaysia yang akan bertugas membantu. Saya juga ingin maklumkan bahawa satu special task force yang dipengerusikan oleh menteri kanan MITI iaitu yang bertujuan untuk memastikan bekalan makanan mencukupi dan tidak terputus dan tidak terganggu. Ya. Ada tiga kementerian yang terlibat iaitu MITI sendiri, Kementerian Pertanian dan juga Kementerian Perdagangan dalam negeri dan hal ehwal pengguna. Jadi komiti ini akan membincangkan dari segi bukan saja dari segi supply tetapi sejak Daripada daripada rantaian tu daripada permulaan rantaian. Kalau Kementerian Pertanian memastikan uh, sebagai contoh bahan makanan seperti ikan, sayur dan sebagainya boleh diperolehi. Dari segi penghantaran juga, sebab kita dengar kadang-kadang ada waktunya kenderaan-kenderaan yang membawa makanan ataupun bahan-bahan uh, seperti sayur, ikan dan sebagainya. Uh, tidak dapat digunakan kerana ada sebab-sebab tertentu. Jadi, jawatan kuasa ini akan memastikan bukan saja bahan makanan dikeluarkan tapi juga boleh dihantar dan juga mungkin dari segi uh, untuk uh, packing dan sebagainya juga boleh dilakukan. Jadi, jawatan kuasa ini memastikan bahawa konsep dari ladang ke pengguna itu berterusan dan tidak terganggu. Jadi, itu antara perkara yang kita anggap penting untuk bincangkan pada pagi ini. InsyaAllah kita akan bincang banyak perkara lagi yang akan diumumkan kerana memerlukan penelitian dan sebagainya. Dan besok tidak ada, mungkin tidak ada PC ya, sebab besok kita ada mesyuarat kabinet jadi mesyuarat jawatan kuasa khas menteri-menteri yang bersidang setiap pagi mungkin tidak ada tidak diadakan besok Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Sri uh, Andy Reza RTM uh, yeah. mengenai pengumuman um, kemudahan untuk rakyat mengeluarkan wang di KWSP menerima banyak juga respon daripada rakyat ada yang bertanya kenapa kerajaan tidak memanfaatkan simpanan negara seperti kumpulan wang amanah negara dan juga rizab negara instead of minta rakyat keluarkan duit sendiri kedua mengenai pertimbangan kerajaan untuk lockdown zon-zon merah adakah perbincangan ini buat mengenai perkara tersebut terima kasih tentang pengeluaran apa tadi KWSP mungkin uh, ada kita ada pengumuman mengenai uh, apa nama stimulus package tu yang akan kita bincangkan secara detail sewaktu mesyuarat khas kabinet nanti. Ya, nanti mungkin selepas itu akan ada sedikit akan ada pengumuman oleh Perdana Menteri. Jadi cuma yang uh, kawasan berisiko tinggi itu memang telah pun dikenal pasti oleh Kementerian Kesihatan walaupun, walaupun bagaimanapun dari segi SOP dan sebagainya sedang dibincangkan oleh MKN begitu juga dengan pihak kementerian yang yang, yang terlibat adalah MKN, Kementerian Kesihatan, pihak PDRM, Angkatan Tentera Malaysia dan sebagainya. Jadi kita akan come out dengan SOP yang lebih detail tentang kawasan-kawasan yang anggap sebagai berisiko tinggi ataupun uh, red zone tadi. Ya banyak perkara yang kita perlu detailkan. Yang detailkan. Nah, di dalam Kementerian Kesihatan hanya sebut gombak contoh. Kawasan gombak. Gombak tu di mana? Gombak tu luas. Ahli Parlimen Gombak mengatakan gombak termasuk Selayang dan ulu, Ululangat Ululangat Langat. Langat dan sebagainya. Begitu luas. Sedangkan kita sedang mencari kawasan yang patut dijadikan tumpuan untuk uh, mungkin dari segi tindakan yang perlu dilakukan. Ya. Okey. Kalau tak ada sekali lagi saya menyeru kepada semua rakyat kekal tinggal di rumah. Ya, stay home, stay safe. Terima kasih.